Assalamualaikum guys, bertemu lagi bersama saya. Apa yang saya nak cakap hari ni tentang masalah saya dengan gigi gear 6 lah. Road tu memang tiada ni lah. Dan satu lagi bearing. Masalah bunyi motor saya tu, okay, bunyi dia memang smooth lah. Dia ada sangkut dekat RPM 2 ke 3 ni, dia masih ada bunyi Yang lain semua ni okey, mantap. Dia semakin okey, tapi dia still ada macam bunyi lagi sikit. Tapi dia smooth lah. Jadi dalam mindset saya, kan saya ada cakap sebelum ni, saya pegang ada rasa macam goyang sikit juga kat bearing tu. So saya cakap kalau pasang bunyi lagi, saya suspect rumah bearing kan. So saya punya fikiran sekarang ni, apabila kan daripada punca memang daripada bearing, starting daripada bearing tu pun datang mungkin daripada India. Saya nampak daripada India. Dia dekat bearing engine Y16 ni, dia ada dua tau. Satu dari India, satu dari Vietnam. Okay guys, ni bearing yang saya masukkan ya. Tengok ni bearing yang sebelum ni nampak? Ni dia tulis Taiwan. Nampak? Dia ada campur tau. Ada setengah Taiwan, ada setengah India. Macam ni dia tulis India. Mana ya? Oh, dia tulis dekat ni. Sekejap. Ni. Nampak tak? India. I-N-D. Nampak? Dia campur. Ni ada lagi lah. Taiwan ke India. Dia campur. So, yang banyak problem, orang cakap lah, banyak problem yang jenis India ni lah. Ni pun. So, ada dua. Dalam satu engine tu, dia masuk dua bearing. Taiwan satu, India satu. Sama-sama semua ni. Ada yang India, ada yang Taiwan. Itulah maksud saya, bearing tu. So, better tukar C3. Macam motor saya ada campur. Satu dari Vietnam, satu dari India. Dari India tu ada yang dekat Grand South tu. Okay. Cerita dia macam ni lah. Saya punya pemikiran, dia dah starting rosak daripada bearing tu. Tapi dekat bearing tu ada dua part lagi. Bearing tu dia duduk dekat crankshaft. So boleh jadi crankshaft tu makan, ataupun rumah bearing makan. Dia jadi tiga serangkai kat situ. Kalau bila dengar bunyi pelik-pelik dah, cepat-cepat lah buat. Macam saya, masa bunyi tu, saya suspect bunyi block. Sebab dari spek A15 saya buat tu, dia tak ada bunyi. Bila saya nak salin ke standard, motor tak boleh hidup. So isu Kong, saya hantar isu tu pergi buat clear warranty lah. Isu tu clear warranty. Bila dapat balik, saya start baru ada bunyi. So saya punya anggaran mungkin blok ni blok bukan original lah. So saya lenjan, saya pergi ride, pergi Teluk Intan, pergi makan-makan. Memang bawa memang macam orang gila lah, biasa lah kan. Pergi memang tunduk udang. So ada yang super, ada apa semua, memang lenjan kau. Lepas tu saya balik lagi, saya pergi Ipoh lagi, full throttle. Lepas tu saya buat harian lagi. So saya masih anggap blok. Bila saya dah ada mood sikit, saya kan motor buat sendiri, biasalah. Bila saya ada mood sikit nak check, baru saya buka. Saya buka-buka, bukan punca dari blok. Saya siap pinjam member saya punya blok, bukan. Dia daripada bila saya goncang situ, baru saya tahu bearing crankshaft. Sekarang bunyi dia smooth, tapi bila kita rem, dia ada sangkut dekat, dia ada bunyi macam pelik sikit dekat RPM 2 dengan 3. Atas pada tu tak ada. So saya rasa mungkin daripada crankshaft lah. Crankshaft makan. So saya ada tengok dekat Shopee, ada yang jual sebelah punya. Nak tukar yang jet pun saya belum ada modal lagi nak buat 65 apa bagai, 63 ke 62 ke, belum ada modal lagi.
So tapi bagi saya kalau saya buat 62 rugilah, sebab barang yang saya buat sebelum ni pun memang spek tu dah memang sesuai untuk 62. Cuma saya sepatutnya kalau saya nak buat 62 saya hanya tukar blok je, tapi saya jual semua barang. Saya ingat nak atas lagi daripada 62. So saya ingat saya nak layan standard dulu sambil-sambil kumpul dana. So saya beli dekat Shopee yang sebelahnya, saya pergi kedai beli press. Lepas tu saya pasang balik, mungkin okey lah. Kalau tak okey juga, mungkin rubah bearing lah. Tapi saya rasa memang crankshaft tu lah dia ada makan sedikit, sebab tu bunyi respon sedikit. Untuk gear 6 pula, bagi saya memang sedap lah. Sebelum ni saya pakai rim besar, tayar besar, tayar standard, semua standard. Saya pakai 14-48 dengan berat saya yang 90 kilo ni, 90 kilo ke bawah ni, 14 depan, 48. Tapi sekarang saya boleh pakai 45 belakang. Hanya pakai gear 6 racing dia. Kalau saya pakai juga seperti standard 46, 14-46. Oi, dia punya ujung mengerang lain macam. Tak boleh Enjin boleh stres lah. Memanglah laju sedap, tapi enjin stres. Sebab gear ujung dia sama function, sama kuat macam gear 5. So saya pakai 14-45. Dari segi apa yang saya pasal lah, kalau anda betul nak tukar, kalau anda ni memang macam saya, jenis abah-abah kan, tayar besar, rim standard semua, saya rasa kalau betul nak tukar gearbox, better tukar one set lah, one set racingnya. Sprocket beli kecil tu. Kalau tukar terus gear 6 ni, memang dia akan rasa macam ujung tu memang sedap lah, memang sedap gila. Tapi saya dapat saya macam pengalaman saya lah kan, buat tukar gear 6 ni, saya apa nak panggil lah saya punya peranggapan macam tu lah. Saya nampak lah, bagi saya lah, motor ni kalau tukar gear 6 racing ni, hanya satu gigi gear je tukar, gear 6 racing je, memang sesuai untuk jalan jauh. Sebab apa, dari gear 1 sampai ke 6 memang gear ada panjang, sprocket dia kecil, so dia akan kekurangan pick up lah kat situ. Macam saya pakai tayar besar, bagi saya 14-45 tu memang gear 1, beratnya lah. Memang nak laju tu memang kena full throttle lah. Memang macam tarik sikit, kena tarik. Dia tak boleh bawa macam selalu kan, pula sikit dah pergi, tak boleh. Kalau bawa slow, okey, bawa slow, just memang kena relax lah. Memang dia kena macam kita bawa kereta CVT. Starting tu memang kat mana pun kita tak boleh terus hentak, kita tekan slow, dia biar laju dengan sendiri, macam tu. Gear 6 memang sedap lah, memang kuat, memang shock lah. Video ni saya buat seminggu selepas saya dah overhaul semua. Saya dah rasa dah gear tu. Kalau saya rasa kalau gear rim kecil mungkin okey. Sebab apa, rim besar dia kan berat. Bila starting tu dia perlukan kekuatan juga. Bila saya tukar gigi 6 saja, 6 saya tu dah power, tapi saya kena turun sprocket, betul tak? So yang bawah tu pick up tak ada. Kalau rim kecil, mungkin pick up dia jadi cepat sikit kan. So layak lah pakai nak tukar gigi gear 6 ni saja. Brand IKK 23 gigi, 23 mata. Okay, itu untuk gear 6 lah, harap semua faham lah. Satu lagi adalah bearing C3. Apa yang saya rasa, memang motor saya sangat smooth lah. Gila-gila smooth lah bearing C3 ni. Baru saya tahu lah, saya first time pakai bearing C3. Itu baru C3, belum C4. Tapi diorang cakap C4 bising. Saya tak tahulah, saya belum pernah pakai. Tapi dari segi C3, dah pakai C3 tu, alah, smooth gila. Dengan slipper clutch, bila kita drop gear tu, memang dia luncur je ke depan. Memang gear 6 pun, bila dari atas motor nak bawa semua, memang rasa macam luncur je, ringan dia je, macam smooth lah. Memang rasa berbeza sikit lah. Bagi motor saya pun standard. Sebelum ni memang saya tak rasa smooth macam tu lah. Bawa motor kan, dia rasa smooth lah. Drop gear pun, lepas throttle pun dia jalan lagi macam kita naik basikal, prewing hidup tau, prewing hidup. Macam tu je, kita lepas dia macam tu. Tapi saya ni lah, sebab saya beli brand apa, Asuka punya 100 lebih saya beli tu. Tapi kecewa lah saya kan, saya dah beli dah, baru ESR buat keluar bearing C3. Koyak saya. Dah lah ESR punya brand,
Murah pula guys. Aduh, 95. Saya beli C3 1 lebih. Suka. Tapi tak apalah, saya pun dah beli, dah pasang. Layan je lah kan. Memang semua setakat ni kan. Masalah saya yang bunyi tu, dia kira bagi saya memang tak hilang lagi lah. So kok mana pun saya kena beli barang, saya kena turun enjin lagi sekali. Tapi sekarang ni memang saya layan, memang saya lenjan je lah. Tak lah. Benda komen sendiri kan. Kita buat motor sendiri, apa nak takut. Rosak repair. Cuma kos dia, kok mana pun buat sendiri ke, hantar kedai ke, kos tetap kos. So jadi beringatlah sikit. Motor Y16 ni mungkin orang cakap kalau 200 biji tu mungkin ada 20 biji atau 10 biji mesti kena lah benda ni. Sebab apa yang saya kena ni semua saya prefer kat TikTok. Semua berapa banyak motor yang kena, daripada Y16 sampai ke R15. Masalah ni daripada dulu saya tengok dia R15 tu, video TikTok tu memang dah lama sangat isu ni. Saya tak tahu Yamaha tak ambil berat benda ni kot agaknya. Bunyi dia tak hilang, tapi bunyi kasar tu hilang. Cuma bunyi lepas rem tu masih ada. So saya syak memang daripada crankshaft ataupun rumah bearing lah. Apalah, nanti saya buka, saya check lagi sekali kan. Di sini memang saya cakap kalau nak tukar gigi gear 6 ni better pakai ring kecil. Ataupun kalau anda rasa boleh starting nak lemau sikit macam exhaust back pressure, anda boleh buat lah. Tapi ujung memang mari kan. Gear 6 dia memang mari habis. Memang kuat gila gear 6 dia. Satu lagi saya nak cakap, RPM gear 6 tu dengan gear 5 tu memang tak jatuh, dia terus sambung. Macam saya punya teori mula-mula video saya tu, saya dah cakap bila kita tarik sampai 12,000 masuk, kalau gear 6 standard 12,000 masuk mesti jadi dalam 10,000 ataupun 9,500 macam tu kan. Kalau gear racing ni saya anggap kan, kita tarik gear 5 tarik sampai 12,000 masuk mungkin jatuh 11 atau 11,500 kan. Rupanya tak guys, tak, dia terus sambung guys. 12,000 tu menipu sangat. So bila saya tarik sampai 10,000 tu, saya tarik 10,000, saya masuk balik 10,000 juga. Tak ada turun langsung, tak ada drop langsung, dia terus sambung. Memang sedap lah bagi situ. Memang saya rasa sedap lah macam tu kan, gear 6 dia macam tu. Tapi ada dia macam mana nak cakap, better kalau nak tukar tu tukarlah, bagi saran yang okey kan. Ikut gear susunan yang cantik lah. Poket memang turun, memang kecil. So laju lah sikit power dia. Tapi gear 6 je power yang sedap. Bawah dia jadi tak sedap. Sebelum ni gear 1 sampai 5 sedap, gear 6 tak sedap. Bila kita tukar gear 6 ni, gear 6 je sedap. Gear bawah dia kurang sikit. Selalu yang saya rasa mungkin gear 1 dengan gear 2 lah. Sebab nak starting tayar besar kan, so dia berat sikit. Better kalau nak pakai rim besar, tayar besar, janganlah tukar gear 6 saja. Better tukar, dia bagi saran 3 gear kan. Gear 1, gear 2, gear 5 ke apa? Gear 1, gear 2, gear 5. Kalau Y10 gear 1, gear 2, gear 5. Kalau Y16 gear 1, gear 2, gear 6. Macam tu. Tak pun tukar full set. Tapi kalau anda nak try juga, boleh je. Tapi make sure rim kecil lah. Memang rim kecil. Kalau saya lah rim kecil dulu 1446. Tayar belakang rim 185 belakang, tayar 80-90. So 1446. Kalau saya tukar ni mungkin 1443, 1442, macam tu. Okey lah guys. Itu je lah yang boleh saya kongsikan, apa yang saya rasa. Anda takkan boleh rasa apa yang saya rasa. Anda kena cuba sendiri, beli, baru anda tahu apa rasa. Tapi sekarang-sekarang anda tahu macam mana akan feel dia. Okey. Itulah tujuan saya buat video ni. Ikutkan saya pun minta maaf, lama sangat tak buat video. Saya ingat nak macam dah malas kan, tapi ada orang pun mesej cakap buatlah video, update video. So saya update lah video ni. Kebetulan motor saya pun bermasalah, so saya update video ni. Lepas ni kita tengok lah kan. Mungkin saya cukup dana, saya nak buat 62 ke 65 J4 ke, ataupun saya tolak beli motor baru ke. Kita tak tahu lagi. Tengok rezeki kita macam mana. Tengok rezeki saya macam mana. Okay guys, Assalamualaikum.